Benarkah MCMC boleh menyekat apa saja di internet? MCMC boleh mengeluarkan arahan kepada pemberi perkhidmatan internet untuk menyekat akses hanya ke laman web yang melanggar undang-undang negara. Keputusan untuk menyekat diambil selepas penelitian terperinci dibuat dan berdasarkan undang-undang sedia ada. Ketahuilah, internet dipenuhi oleh kandungan dari seluruh pelosok dunia. Pilihan terletak di tangan pengguna untuk memilih kandungan yang positif dan bermanfaat. Jadilah pengguna internet yang bijak.